Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Alhamdulillah wahdah. Sadaqa wa'dah. Wa nasara 'abdah. Wa anza jundahu hazama al-ahzaba wahdah. Ashhadu an la ilaha illallah wahdahu la sharika lah. Wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh, amma ba'd. Yang berbahagia Tuan Imam, Nazir dan seluruh jawatan kuasa masjid, pimpinan-pimpinan masyarakat, ibu-ibu, bapa-bapa muslimin dan muslimat yang dirahmati oleh Allah sekalian. Pertama dan selamanya, mari sama-sama kita merakamkan rasa syukur kita kepada Allah Subhanahu Wa Taala yang telah dan masih memberikan kepada kita dengan nikmat iman dan nikmat Islam. Alhamdulillah. Kita berhimpun pada malam ini, insya-Allah kita mengimbau kembali tabir sirah perjuangan bagi Nabi sallallahu alaihi wasallam dan peristiwa tersebut di bulan zaman awal tahun 8 Hijriah. Saya memohon keampunan kerana tidak hadir pada bulan lepas bulan zaman awal kerana sekalian. Jadi kita ulang pada malam ini peristiwa yang berlaku di bulan zaman awal. Peristiwa pertempuran, peristiwa perlawanan di medan Mu'tah, satu peristiwa yang berlaku sejarah besar kerana sekalian. Di mana berlakunya peristiwa ini apabila utusan Nabi sallallahu alaihi wasallam Harith bin Umair Al-Azdi telah mati dibunuh oleh Raja Bushra Al-Ghazali. Tuan-tuan sekalian, yang mempunyai naungan daripada kerajaan Rom yang dipimpin oleh Heraclius ataupun Herakla. Tuan-tuan sekalian, Heraclius juga merupakan penaung kepada agama Kristian. Di sekitar Syam zaman itu, tuan-tuan, orangnya mengandung agama Kristian. Tuan-tuan sekalian, baik, membunuh utusan Nabi sallallahu alaihi wasallam seolah-olah mengisytiharkan perang kepada baginda Nabi kita yang mulia. Tuan-tuan sekalian, sebab apa? Nabi telah bersabda, la tatamannaw liqa'a al-adu fa idza laqitumuhum fasbutu. Jangan kamu bercita-cita untuk bertemu dengan musuh. Jika bertemu, kena berhadap, kena hadapi. Jadi tuan-tuan sekalian, apakah latar belakang sebelum berlakunya peristiwa pertemuan di medan Mu'tah? Mengapa Nabi hantar utusan Harith bin Umair Al-Azdi? Tuan-tuan, inilah implikasi atau kesan daripada perjanjian Hudaybiyah. Sulh Hudaybiyah yang telah kita bincang di meja kuliah ini, tuan-tuan, berlangsung bulan Zulkaadah tahun 6 Hijriah, di mana Nabi sallallahu alaihi wasallam menandatangani perjanjian dengan wakil kerajaan kafir Mekah, Suhail bin Amr. Dan sekalian, perjanjian ini sekilas pandang atau atas kertas nampak teruntung kepada umat Islam, teruntung kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam. Sahabat-sahabat mereka tak setuju. Mereka buat salah protes, tuan-tuan sekalian, tak setuju. Sebab apa? Dah mereka dah siap dah pakai ihram ni, tiba-tiba tak boleh masuk Mekah. Tak boleh masuk Mekah. Nabi suruh bertahlul, tuan-tuan sekalian. Nabi suruh bercukur. Nabi suruh sembelih binatang yang mereka bawa, binatang sembelihan yang mereka bawa 70 ekor unta untuk disembelih, tuan-tuan sekalian. Sahabat-sahabat Nabi 1400 orang. Nabi suruh kali pertama tak bergerak. Nabi suruh kali kedua tak beranjak. Suruh kali tiga tak bergerak. Tuan-tuan, Nabi sedih sebab sahabat-sahabat jinul Quran, jenasi Al-Quran, mereka tak pernah buat buang yang macam ni. Kata Syekh Said Kutub, jinul Quran, jenasi Al-Quran, karakter mereka sendiri komando. Komando, suruh buat apa sahaja, tuan sekalian. Tapi kerana mereka kecewa, feras nak masuk Mekah tak boleh kerana perjanjian Hudaybiyah ni, tuan-tuan, mereka tak gerak. Tak patuh apa yang Nabi suruh, tuan-tuan. Diam, saya kena sedih. Nabi masuk dalam kemah Nabi. Nabi bercerita pada Ummu Salamah. Ummu Salamah isteri Nabi yang Nabi bawa dalam misi pada kali ini. Ummu Salamah, tuan-tuan, memberikan cadangan, memberikan idea. Sebab Nabi bertahlul terlebih dahulu, Nabi bercukur, lepas Nabi sembelih binatang, insyaAllah sahabat-sahabat yang ikut, tuan-tuan,
Nabi kadang-kadang Nabi dengar pandangan dan cadangan rumah. Kita kena begitulah juga tuan-tuan. Kadang kita ekor lagi tinggi. Biar kan rumah pendidikan akademik lebih tinggi daripada kita. Ekor kita tuan-tuan. Awak tahu apa? Dah biasa dah. Biasa dah tuan-tuan sekalian. Ada masa tuan-tuan kena ikut pandangan. Adik-adik mereka kena dengar juga tuan-tuan sekalian. Tengok Nabi tu contoh satu kuduah dalam sekalian. Nabi bercukur dan bertahlul. Lepas Nabi setelah binatang, sahabat-sahabat pun ikut. Tengok macam mana Ummu Salamah. Tapi sahabat-sahabat bercukur sebelah binatang, mereka diam. Sedih lagi tuan sekalian. Jadi tuan-tuan, Allah nak hiburkan, Allah gembirakan hati Nabi, hati yang beriman. Allah turun surah kemenangan. Apakah surah kemenangan? Tuan-tuan ingat balik takat yang kita baca. Ayat pertama apa dia? Surah kemenangan. Bismillahirrahmanirrahim. Inna fatahna laka fat'an mubina. Sesungguhnya kami akan memberikan kepada engkau Muhammad, yakni kemenangan yang nyata. Sebahagian ulama-ulama tafsir menyebut kemenangan yang nyata ialah peristiwa Fathu Mekah, pembukaan kota Mekah pada tanggal 20 Ramadhan tahun 8 Hijrah. Tuan-tuan, istilah besar. Apa? Menciptakannya tuan-tuan, kita kata besar. Kita baca Al-Quran, Allah rakamkan peristiwa ini. Surah apa tuan-tuan? Iza ja'a nasrullahi wal-fat. Itu Fathu Mekah tu. Sebab tu belajar fikus sirah ni tuan-tuan. Sebenarnya, kita juga belajar sub disiplin ilmu Al-Quran. Asbabun nuzul sebab tu ayat. Seronok tuan-tuan, kita baca Al-Quran dalam keadaan kita faham. Kita tahu apakah latar belakang turun ayat ni. Tengok ayat ini, bai'atul aqabah, hari bai'atul ridwan, hari hijrah, hari perang Badar, yang ni perang Uhud, yang ni perang Ahzab, yang ni perang Hunain, hari haji wida. Suka tuan-tuan, berbeza orang yang baca tapi tak tahu apa latar belakang ayat tersebut. Tak sama tuan-tuan, dah tak sama. Sebab tu belajarlah fikus sirah ni dalam sekalian. Kita orang lembah kelang, orang setengah wilayah, alhamdulillah. Masjid-masjid tak tinggalah subjek ni dalam sekalian. Madah ni, tapi di kampung agak amat terhak dalam sekalian. Tak amat terhak dalam sekalian. Masjid kadang besar. Tempat saya Terengganu, ada tempat setiap besar, masjid besar-besar. Tapi tengok dia ada pengajian kat Wahibok, tengok. Kadang semalam, dalam seminggu, kadang sebulan, tiga kali, tak cukup nak faham Islam tuan-tuan. Sebab tu di kampung, sebut fekoh. Apa main setting orang kampung fekoh? Bataharah lah. Betul, bataharah tuan-tuan. Ustaz panggil, Ustaz tak ambil panggil. Adapun darah hei itu, warnanya kemerah-merahan. Woi, mati putus hei dah. Tak ambil lagi bak hei. Kalau buka seadah pun, cuba tanya politik seadah. Ustaz, mana lebih afdal ambil butuh dekat kolah masjid atau dekat air dekat pahit? Itu seadat tuan sekalian. Dah. Jadi kita beruntung pelbagai subjek diajar oleh pelbagai asatizah. Paling kurang 35 hingga 38 sebulan. Saya perhatikan sebab campur dengan kuliah subuh, tazkirah Jumaat tuan sekalian. Bahkan kadang-kadang event tentu buat forum, buat talk show depan isyak tuan sekalian. Kuliah Duha lagi, kuliah Muslimat. 40-45 pun biasa masjid-masjid. Di Masjid Khairiah Seri Gombak yang jadi inovakan terbaik di Selangor, Ramadan 5 kali sehari semalam. 5 kali bang. Kuliah subuh, kuliah duha, kuliah zuhur, kuliah berbuka, tazkirah Ramadan 5 kali, 5 ustaz berbeza. Bukan ustaz yang sama, 5 ustaz yang berbeza. Patut didobat sebagai masjid terbaik Selangor. Siapa dia Nazir? IR engineer, IR Rosie tuan-tuan sekalian. Ini contoh tuan-tuan sekalian. Palestin memang satu hari 5 kali kuliah ilmu di masjid mereka. Barulah masyarakat diilmukan melalui isu masjid. Tuan-tuan sekalian, kadang-kadang kita masa muda tak sempat nak belajar. Kadang-kadang tuan-tuan mungkin kerana sibuk kita, sibuk cari makan, atau masa muda kok nano wonder dah. Mana tak tahu pada kau, tapi tak apa. Yang penting pengakhiran kita tuan-tuan. Bukan masa baik, masa remaja baik, jurus iman, tapi dah menikah umur tua ni. Kita dah lalu pula. Berat tuan-tuan, tak boleh tengok orang tua-tua. Kalau salah satu nak mati dah, kalau ni salah satu. Grup A, T, M, rehab tunggu mati. Gipak dikit barak, dikit karuk. Penat tuan-tuan sekalian dah.
kilahkan pelancar empat dekil tuan-tuan. Sudah. Jadi muslimin dan muslimat sekalian, begitu. Tuan-tuan, muslimin dan muslimat sekalian, menari. Kalau kita lihat, Fatu Mekah ni 10,000 orang tentera Islam tawar Mekah tanpa perang, tanpa tumpah darah. Apa kesan dia? Abu Sufyan bin Harb bin Umayyah telah memeluk agama Islam. Anas ala dini mulukihim, rakyat akan mengikuti agama pemimpin, agama kerajaan mereka. Abu Mekah berbondong-bondong pakat masuk agama Islam. Contohnya kata sejarah orang Arab, Melayu pun sama. 500 tahun lebih dahulu moyang kita agama Hindu. Hindu tak sama yang kita. Dan agama animism, percaya pada roh dan semangat. Waktulah ganda-ganda apa, puja pantai, main pantai zaman dulu. Sembelih pada kebak, rayu ke laut. Untuk apa? Nak mengelakkan gangguan menunggu laut pada nelayan-nelayan. Belik walhan. Kita ada Islam, ada Allah, ada Nabi. Dan Nabi ajar doa yang makhluk. Dah, untuk elak pada bencana. Bismillahirrahmanirrahim. Yadurru ma'asmi syaifun fil ardi wa la fis sama wa huwa sami'un alim. Baca tu cukup ah. Dah. Aku nak main penunggu-penunggu pula kan, mambang-mambang semua dah. Bapak animism. Dah, walaupun dah Islam masih beramal dengan animism. Jadi kalau baca sejarah Melayu tuan-tuan, dari 100 salatin sejarah Melayu, mari ulama daripada Mekah. Islamkan Raja Melaka, Islamkan para mesuara. Ulama Mekah ni namanya Sayyid Abdul Aziz. Dia Islam Raja Melaka dulu. Pasal apa Islam Raja Melaka dulu? Pasal apa tak Islamkan JKK Melaka dulu? Dah. Raja Melaka Islam, habis Raja Melaka dan tanah Gajah Melaka pakat masuk agama Islam. Anas ala dini mulukihim, rakyat akan mengikuti agama pemimpin, agama kerajaan mereka. Itulah tuan-tuan, alhamdulillah Islamlah kita hari ini. Mari kuliah maghrib, solat berjemaah. Kalau tidak, dua minggu lepas sangat tempusan lah kita. Dah, saya dah dekat geribuk bawa patut kini tiga nanda saja bawa. Dah, alhamdulillah tuan-tuan sekalian baik. Jadi yang kedua tuan-tuan sekalian, ulama tafsir mengatakan perang Khaibar. Mengapa perang Khaibar? Bulan Muharram tahun 7 Hijrah. Perang Khaibar kemuncak perang Islam lawan Yahudi di zaman Nabi sallallahu alaihi wasallam. Mencapai kemenangan. Sebab tu sentiasa commemorate, kita mengulang ingat memperingati perang Khaibar. Asal ada demonstrasi bantahan awam. Contoh awal Disember terlepas dah. Dah. Marah pada Donald Trump, istihar Al-Quds sebagai kapital pada Israel. Kebanyakan negara umat Islam buat demonstrasi, buat bantahan, serah memorandum pada US Embassy tuan-tuan sekalian. Demonstrasi buat apa? Khaibar, Khaibar, Khaibar ya Yahud, Jaisu Muhammad saufa ya'ud. Ingat-ingat Yahudi akan Khaibar. Jaga-jaga Yahudi Khaibar, tentera Muhammad akan datang. Tuan-tuan, jadi benar dia khabar, 83 Yahudi berjaya dibunuh termasuk pemimpin Yahudi Bani An-Nadir, Huyay bin Akhtab. Tuan-tuan, sebab itu kalau kita baca Al-Quran, surah Al-Hasyr. Surah Al-Hasyr juga nama surah Bani An-Nadir. Allah rakamkan ni konspirasi jahat Yahudi yang dipimpin oleh Huyay bin Akhtab untuk bunuh Nabi sallallahu alaihi wasallam bulan Rabiul Akhir tahun 4 Hijrah. Ini dia dibunuh perang Khaibar. Jadi lepas perang Khaibar, jatuh dua lagi pusat Yahudi di tanah Arab, iaitu pertama di Fida, yang kedua di Wadil Qura, tanda sekalian. Baik, jadi tak apalah, dua pandangan apalah tanda sekalian, tak ada masalah. Ini kayanya ilmu dalam Islam ni tanda sekalian. Jadi muslimi dan muslimat sekalian, baik tuan-tuan sekalian, bagaimana lepas daripada sulh Hudaybiyah, perjanjian Hudaybiyah, apa kelebihan kepada kerajaan Islam Madinah? Pertama, tuan-tuan, oleh kerana tak sibuk dah perang dengan kerajaan Mekah, maka Nabi tuan-tuan menggerakkan dakwah secara besar-besaran. Di antara utusan ustaz, para pendakwah ni bertemu kabilah-kabilah Arab, ajak mereka pada Islam. Bertemu utusan ni bertemu dengan raja-raja di jazirah Arab, pemimpin-pemimpin. Yang kedua, boleh fokus pada musuh ketat Islam jadi Yahudi, berlaku perang Khaibar. Yang ketiga, tuan-tuan sekalian, oleh kerana perjanjian izin Zulkaedah tahun depan tu, tahun 7 Hijriah, orang Islam boleh pergi Mekah. Pergilah 2,000 orang lebih dipimpin Nabi, berlakunya Umratul Qadha.
Ha, tanpa gangguan, 3 hari 3 malam berada di Mekah kalau sekalian. Dan dakwah berkembang. Orang Mekah tengok, tuan-tuan, orang Islam ni sihat. Ha, dulu ada saya puan saya kata, Khadijah ni, kurus kering, tak cukup makanan. Ini puan Sarah, tuan-tuan, dah. Ha, waktu ni, buka ni, palu-palu, erang tujuh. Kuat ni, tuan-tuan ni. Apa lembeknya? Bukan bau ni, erang, tak kuat ni. Nampak pada bau tuan-tuan sekalian ni. Gagah, cukup makan. Ha, perkasa dalam sekalian, baik. Jadi, hantar utusan. Itulah Harith bin Umar Al-Azdi dihantar pada Raja Bushra dan beliau telah mati dibunuh. Tuan-tuan, muslimin dan muslimat sekalian, Nabi dapat maklumat kepada buat tuan sekalian. Ha, maka kerahan berlangsung ha, untuk dihimpunkan tentera Islam untuk balas balik kejahatan musuh tuan sekalian. Ha, bukan cari pasal, dia mau bunuh dulu. Oh, utusan Nabi. Zaman Nabi belum ada tentera tetap, belum ada murabitun, murabitun ini belum ada zaman Nabi. Bila secara Islam, kita ada tentera tetap tuan-tuan, bila zaman Abu Futuhat, zaman bapa pembukaan, yakni zaman Sayyidina Umar memerintah. Ha, zaman Sayyidina Umar dibina 3 bandar tentera. Yang pertama Basrah, yang kedua Kufah, yang ketiga Dimash. Ha, ni anak muda pilih tentera, pilih. Bukan semua minat tentera dah. Dan pilih tuan-tuan sekalian. Ha, saya kalau sekolah rendah, sekolah menengah tak pernah tinggal lah. Kat 001 jadi tentera, oh semua tentera, tentera, tentera. Dan tak jadi tentera juga. Saya rasa sebab masa muda minat filem comeback kot tuan-tuan. Comeback saja with moral. Dah, ha, anak-anak besar dalam pemulaan. Masuk kadet tentera sekolah menengah tapi tak jadi segi tuan-tuan sekalian. Ha, nak minta pegawai tentera buat kadet. Nak pergi RMC tuan-tuan, jumpa ayah tak boleh kuat. Ayah kata, mu tak soal. Ayah anda tak boleh kuat. Tapi al-mutatarismu ni, kuat sungguh. Mu tak soal. Mu kata, dia kata, mu masuk askar, mu tak semaya, dia kata. Mu makan bewok. Itu, ya lah. Saya, pelik sebab kamu je lah. Kemudian kita bicara, kem-kem tentera dah, tak sebarang gambaran, dan sekalian ada kagak. Ha, solat berjemaah pun bagus. Ha, nak tentera ada kuliah fardu'ain yang tuan-tuan mungkin. Ha, arwah ni terbayang. Hak buat tentera tahun 60-an. Kau keluar daripada Sandhurst Military College atau Abu Tabat Military College. Kan zaman tu kan, tuan-tuan sekalian. Oh, tak usah kadang-kadang dalam mes pegawai tentera ni. Di mes room parlimen. Ada tempat minat Allah. Hingga berlaku Islamic revivalism kembali Allah tuan-tuan. Iklan raya tu. Seorang perintahan. Iklan Allah. Allah cap harimau. Untuk bergembira di hari raya. Ada saya tak nak orang tukar tu saya tuan-tuan. Berita harian. Pak tahun 60-an. Awal 70-an berat tuan-tuan sekalian. Eh, pelik apa je. Eh, tuan-tuan ingat tak tahun 70-an? Saya ingat-ingat. Umur 56 tahun. Ha? Kita tahu sebab 76, 77, ha? 75 tuan-tuan. Kalau tengok cerita Tamil. Cerita Hindistan TV2 tu. Sak, commercial break. Kan India daripada orang itu kan dia pegang lah. Dia kata apa? Gina stock yang dan dari. Gina stock is good for you. Ingat tak tuan-tuan? Ha, jangan tak lupa tuan-tuan sekalian. Dah, lama tu. Tuan-tuan sekalian. Bukan semua kena makan. Pusat ikhtiar hidup. Kalau masuk RGK, kemana memang lah. Kena makan bewok semua tuan-tuan sekalian. Tapi dah, tuan-tuan sekalian. Ha, mana cerita kita, tuan-tuan sekalian. Banyak benda dah berubah, tuan-tuan. Saya pergi sekali tu di Kolej Tentera Sungai Besi, di MTD Maktab Tentera, tuan-tuan. Ada seorang muda tu. Hafal 20 juzuk Al-Quran. Masya Allah. 20 juzuk. Cik Walid pun budak belajar tahfiz dulu. 20 juzuk. Ha, kata kamu punya pegawai. Ha, belajar semua dah ada. Ha, belajar semua dia pegawai tentera yang hafaz Al-Quran dan sekalian. Ha, dia pun ada. Apa kau daripada Al-Quran sebagai yang pegawai tentera? Alhamdulillah tuan-tuan. Mana begitu. Keadaan semakin baik. Tapi jadi ekstrim lah. Hak baik, baik sangat. Sekarang ni hak jahat, jahat sangat. Pelik jahat dia. Dah. Nanak pun pelik. Tanya sendiri pelik semua tuan sekalian. Iklan tudung tu dekat desuk tu. Kok iklan tudung? Berat nana tuan sekalian dah. Kan kita pak zaman kita zaman fitnah. Tuan sekalian dah. Dengan tudung tak patut syariahnya dengan golek-golek lagi tuan sekalian jadi. Allah pun orang nak kamu macam ni tuan sekalian dah. Nah, apa maksud apa tujuan kita bertuduh tak orang ni kan? Dah. Ani kena muhasabah balik. Ha, kena fikir balik muslimi dan muslimat sekalian. Jadi, tuan-tuan, cerita pasal tentera tadi, zaman Sayyidina Umar, dan dari tentera, ada perjawatan, ada gaji, bahkan ada pencin, ada wang syara'at, sempat tempoh, khidmat, perkhidmatan.
pencen. Kita ingat pencen zaman British, bukan zaman Sayyidina Umar. Bahkan kepada ahli Badrin, ahli-ahli perang Badar yang masih hidup juga dapat pencen. Bahkan pencen dibalik kepada siapa dia? Isteri-isteri Nabi sallallahu alaihi wasallam. Baik, dan kalau isteri Nabi, siapakah bayaran pencen paling tinggi sekali? Ha, Kak, saya dah jawab. Kak, 30 saat daripada sekarang. Hello. Sejak siapa dia paling tinggi sekali? Jawab. Siapa dia? Aisyah, betul. Bagus. Muslimah jangan, tuan-tuan. Muslimah tulis tu. Hak lelaki dia alih semua dah. Muslimah dia tulis. Kalau muslimah alih belakang dah. Jadi tuan-tuan, Aisyah. Tak peliklah tuan-tuan. Sebab apa kata Abdullah Ibn Mas'ud? Aisyah, isteri Nabi yang paling pintar, yang paling cerdik, paling alim Al-Quran, yang banyak, banyak meriwayatkan dan menghafal hadis Nabi. 2210 buah hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam. Kalau ini Aisyah bukan biasa-biasa. Ingatan dia kuat atau mewarisi genetik ayahnya dia Sayyidina Abu Bakar bin Abdullah bin Abi Quhafah. Sayyidina Abu Bakar, nama asalnya Abdul Ka'bah. Tak comel nama Abdul Ka'bah, hamba Ka'bah. Nabi tukar Abu Bakar bin Abdullah bin Abi Quhafah tu keturunan dia. Nabi ni nama tempat pun Nabi tukar antara sekalian. Contoh Yathrib, Nabi tukar Madinah Al-Munawarah, bandar yang bercahaya. Comel tuan-tuan. Nama sahabat tak comel, Nabi tukar pada tak comel. Nama tempat pun sama. Dan kita pakar-pakar dia buat tu bagulah tuan-tuan ni. Ha? Tengok selama dulu batang berjuta. Batang berjuta tu nama bekan. Nak tukar Bestari Jaya, kan comel tuan-tuan. Nah. Tengganu, Pulau Babi. Pulau Babi tu tukar Pulau Bahagia, kan comel tuan-tuan. Pulau Bahagia, dengar apa sejuk tuan-tuan. Ada saya nak buat memorandum hantar pada kerajaan Kelantan. Bukan nak bantah, nak cadang. Ada tempat tu, apa dia? Bulatan Tuan Farrell. Oh, nama bukan Inggeris. Dia pun zaman dulu. Saya nak cadang memorandum pada kerajaan kepada MP Tuan Tukar, Bulatan Tuan Guru Haji Hassan bin Munah. Siapa dia? Tok Janggup. Tempat tu pun dia rambut. Tuan Farrell pun dia masih putih. Dia tak nama Tok Guru Tuan Sekiran. Tok Guru dia kawan. Lawan British. Syahid tahun 1915. Tuan Guru Haji Hassan bin Munah. Tok Janggup Tuan Sekiran. Kita ada jantri, ada inilah jantri budaya dan bangsa tuan sekalian. Tak semua ada tuan sekalian, apa nak agungkan nama penjajahnya. Begitu tuan sekalian, baik. Jadi muslimin dan muslimat sekalian, Aisyah ni mulia, dia bimbang tak berlaku ketidakpuas hatian antara isteri Nabi. Diminta Sayyidina Umar, Amir Mu'minin, samakan bayaran pencen, samakan bayaran. Ini mulia yang Aisyah tuan sekalian, baik. Zaman Nabi sistem apa? Tak ada tentera, tak kerah. Nak kerah macam mana? Bila bin Rabah Al-Habsyi berkata hamba kepada Umayyah bin Khalaf, dimerdekakan oleh Sayyidina Abu Bakar. Bila lakukan azan, Allahu Akbar, Allahu Akbar. Bila lakukan azan, sahabat-sahabat tengok pada bayang matahari, ini bukan waktu zuhur, ini bukan waktu asar. Mereka pun bau ke masjid, masuk masjid, Nabi di atas mimbar. Tunggu sahabat-sahabat berhimpun, maka Nabi akan berkhutbah dengan penuh semangat. Kita nak fikir khutbah ni khutbah raya, khutbah Jumaat, khutbah sembahyang sunat istisqa, khutbah sembahyang sunat gerhana bulan, gerhana matahari. Hak raya sekali khutbah apa? Jangan lupa tuan-tuan, kalau lupa aku kena buat balik. Khutbah nikah. Kau marah kat marah tu kan. Khutbah nikah tuan-tuan mudah je, tak payah nak pinjam tongkat. Duk dedung tegur depan pengantin terkencing tuan sekalian. Eh, tuan sekalian, khutbah perang. Nabi khutbah tuan sekalian. Apa cara gaya Nabi kalau khutbah? Kalian tengok kitab Mustika Hadis, Nabi khutbah matanya merah, mukanya merah. Apa maksud? Nabi khutbah dengan penuh semangat. Ya ayuhan Nabi, haridil mu'minin ala kitab. Wahai Nabi, korbankan semangat orang-orang mukmin untuk berjuang, untuk berperang. Semangat tuan-tuan, merah mata Nabi. Zaman kita merah mata juga, merah mata tidur. Tak tidur macam mana tajuk khutbah, makalah buah-buah tempatan. Nah, ini bukan masjid ni, masjid lain. Tuan-tuan, dah kita 6 bulan lepas, 7 bulan lepas, dan khutbah majlis Syakiri Gombak. Lepas khutbah imam kau solat Jumaat dan baca doa semua sembahyang sunat, dah habis dah buka lagi gadget tuan sekalian. Oh, kat Facebook gagal di tengah tuan-tuan.
Khutbah Jumaat dia sebut habis kepuk leka, nasi dagang, sata, ikan, celup tepung. Lupa tanya khutbah tahun melawak Terengganu. Ha, jangan sembuh, cuba cek balik tuan-tuan. Betul tuan-tuan. Ada sak-sak nama, snap foto masuk ke Facebook tuan-tuan. Bukan tak boleh. Bukan tak boleh awlawiyat. Keutamaan. Apa keutamaan hari umat tuan-tuan? Isu apa tuan-tuan? Lihatlah ini, isu 5 orang. Ha? Ditolak rayuan murtad di mahkamah persekutuan di Kunci. Ini dah main-main tuan-tuan. Dah. Serius tak ancaman murtad? Yalah, serius tuan-tuan sekalian. Tengoklah pada hari ini tuan sekalian. Dia sebelum menjunam ketua murtad di malam tengah itu. Pernyu Mu'tazilah. Mu'tazilah bentuk baru. Ni guna rasional akal untuk menafsirkan agama. Guna rasional akal tuan sekalian. Tafsir Quran tanpa ilmu alam. Siapa dah sebut tuan sekalian tengok. Kalau isu 3 minggu lepas. Isu apa tuan-tuan? Yang ha? Yang apa? Anak apa? Anak luar nikah boleh dipilihkan kepada bapa biologi. Tak rasa bimbang ke tuan-tuan? Kena rasa bimbang. Tuan-tuan, tapi saya tak macam senyap tuan sekalian. Macam tak bermaya bantahan tuan sekalian. Tak ada sangat takut umat saya tak sedar tuan sekalian. Apa kesannya tuan-tuan? Islam agama kita hafzun nasab, memelihara keturunan. Tuan-tuan, apa kisah budak tadi yang dipilih pada bapa beri ini bukan ayah kandung dia. Walaupun ada darah ni darah tu lah sebab ada zina dia tuan-tuan. Pergi buat DNA check pun memang betul lah. Dia bapa biologi. Tapi Islam dia tidak sah taraf. Apa kesan 20 tahun akan datang tahun 9. Baik. Ha, budak ni kata budak perempuan nak nikah. Ha, tiba-tiba ni. Wani kan nak dia dengar. Eh jangan. Tak sah. Itu ada tidak sah taraf. Baik kata pula bapanya mati. Jadi hak dia balik lelaki tu. Ha, jadi wani pula adik dia tadi. Eh tak boleh tak sah tu tidak. Anak tidak sah taraf. Tak boleh. Ya, apa lagi memang dia ego, dia tak beri pada orang ni anak tidak sah taraf. Dia malu. Tak, dia tak minta apa. Ya, kesan besar tuan. Orang buat perkahwinan yang tak sah nanti tuan sekalian. Baik, bab faraid. Bab faraid, faraid bagi hantar saka tuan-tuan sama juga. Dia anak tidak sah taraf. Beri juga bagi macam mana lain tuan. Apa kesan? Ini harta haram tuan sekalian. Implikasinya besar. Ya, besar tuan sekalian. Sebab apa? Anak zina kan memang dia tuan-tuan. Saya meminjam jawapan yang diberikan oleh Yang Muhammad Pakit Gantang, Ustaz Idris Haji Ahmad dalam parlimen. Yang oleh menteri, dalam menteri tuan-tuan. Keluar statistik dalam JPN, Jabatan Pendaftaran Negara Anak Luar Nikah. Anak tidak sah taraf. Daripada Januari tahun 2005 hingga Januari 2015. Tempohnya 10 tahun. Ramai mana anak luar nikah? 538,000 orang lebih. Paling ramai anak-anak orang Melayu. Tuan-tuan, tak rasa bimbang kan? Kena rasa bimbang buat zina ni fenomena tuan-tuan. Tengok, ni Februari, 14 Februari tuan sekalian. Merata-rata kempen tuan sekalian. Merata kempen hari Valentine, hari kekasih. Di Facebook, oh syarikat Durek macam-macam kempen cara dia tuan sekalian. Ha, beri hadiah cabutan bertua, ha, tengok hotel kepada pasangan untuk meraihkan cinta. Wah, ha, saya Februari tu naik atas bukit Genting. Ketubuh di Masjid Genting tuan sekalian. Masjid dah biji kat Genting tuan-tuan. Ha, jangan ingat semua kerja kasino dah. Ingat ni pada IAB, Izzat Amin Baki, kat Resort Shelly. Ramai mereka tu. Jumaat lah. Lepas segera Jumaat, ketubuh tuan sekalian. Ha, lepas ketubuh saya pusing lah. Ya. Naik atas tu. Hotel-hotel macam-macam. Dia punya tarikan untuk menyambut hari Valentine. Jadi, gadakan untuk zina dan perzinahan sangat besar. Sebab tu tuan-tuan, kalau nak ceramah motivasi kepada pelajar sekolah, tak dimak daripada guru disiplin. Apa tuan-tuan sekalian? Dia kata, Ustaz, problem kita ni ialah pelajar-pelajar dengan 3, 4, 5, zina. Kajian disiplin buat spot check di sekolah, pelajar perempuan bawa kondom, buka betul kondom, sangkut dogo tu lah. Untuk apa? Untuk safety. Tanya untuk safety, cikgu. Untuk safety, untuk selamatan. Budak lelaki tak tahu, dia tahu, dia tak apa. Dia bagi dia, dia tak mengandung dia. Yang perempuan mengandung. Kakak, kena awasi anak-anak kita. Ni, check back dia kena check. WhatsApp dia. Kalau ada aplikasi WeChat ni, WeChat, buang tu, delete. Bahaya. Sembang set dan sembang set cyber ni, sangat-sangat bahaya. Zina, 14 tahun, 15 tahun, tahun sekalian. Ha? Macam mana tuan-tuan sekalian? Saya cek balik, apa masalah?
jawapannya mudah. Basmaya tak masalah. Kerana remaja-remaja, orang muda ada masalah solat mereka. Ini kata kunci yang penting. Solat dan sekalian. Mekanisme ni, solat boleh menghalang daripada buat maksiat, buat kemungkaran. Sebagaimana janji Allah, firman Allah suratul Ankabut ayat 45. Inna salata tanha 'anil fahsya'i wal munkar. Sesungguhnya sembahyang itu akan mencegah daripada melakukan perbuatan fahsyak, perbuatan munkar. Sadaqallahul azim. Macam mana tuan-tuan? Kalau budak sempurna sembahyang, dia takkan buat macam ni. Tak buat tuan sekalian. Tapi dah budak-budak 10 batang yang sembahyang. 10 batang tuan-tuan. Kita macam motivasi. Kata adik-adik, pejam mata. Pejam mata, jawab dengan jujur. Jawab dengan jujur. Angkat tangan je. Tak ada orang lain. Pejam mata. Siapa yang solat subuh pada hari ni, sila angkat tangan. Kalau 200 orang pelajar, 20 orang saja. Mana 10 batu lah. Kalau 250 pelajar lewat, 25 orang. Tak lagi 10 batu tu sekalian. Yang solat. Hak lain macam mana? Maka dia mengikuti satu benteng untuk cegah daripada buat maksiat, buat perkara muka atau sekalian. Kena pula zaman, kita panggil generasi Android. Ni, semua ada gadget, ada perangkat pintar, smartphone di tangan mereka. Sangat-sangat bahaya. Lepas tu tuan-tuan, mengapa tidak? Maghrib bawa anak kita ke masjid. Bimbang ke mereka tak patut sekolah tuan-tuan. Dah, beres urusan agama dulu. Dia urusan nanti akan beres. Bawa lah ke remaja kita. Saya macam tuan-tuan juga. Tapi kalau anak-anak sama, tak ada pilihan lah. Kalau ada dekat rumah dah. Kalau jumlah balik, bawa. Ni, biar mereka rapat dengan masjid. Solat berjemaah tuan sekalian. Anak ni kena sentiasa ingatkan. Kena sentiasa ingatkan tuan-tuan sekalian. Dah. Kita sendiri cuba tengok dah. Umur kita umur 60 tahun lebih. Diingatkan kita lagi. Semayang tak semayang tuan-tuan sekalian. Semayang kena awal waktu. Kita perlu buat begitu juga muslimin dan muslimat. Mudah-mudah hari ni tuan-tuan sekalian. Dah pada perlu dari universiti. Belajar fakulti, belajar Islam. Tuan-tuan kena ingat mereka. Solat berjemaah. Solat di masjid. Anti muslimin dan muslimat. Kalau beres solat, tak timbulah masalah tadi tuan-tuan sekalian. Tapi hari bergerak tuan-tuan budak-budak bab fardhu ain pun tak tahu mana hala. Dah. Suruh baca kunut. Ramai tak ada baca kunut tuan-tuan. Tak ada baca kunut. Dah. Ni interview pasangan nikah ni. Tak tahu lah perdata nikah bagi kat masjid ni. Kalau kawan saya Ustaz Asmadi tu suka tanya soalan. Ya, tanya soalan terus kena macam-macam gaya tuan-tuan. Tu tanya rukun Islam, menjawab beres. Rukun iman, okey beres. Masuklah 3-4 maklumat mereka fail. Mudah lah. Sedara baca tasyahud. Sebut tasyahud tu bela dia tuan-tuan. Nak jawab macam mana? Minta bantuan. Tadi ayat dia sigur kawan. Ui kawan dia sigur. Pengapik ni. Kawan pula. Tasyahud tahu. Tapi nak imam ni. Dengar gini, dengar ni. Dia kata, mak ni, ni okey, okey, okey oleh bapak pun. Dia ingat awalikumu je. Dia ingat awalikumu dia. Tak syah, atahiyah lah tuan-tuan, tak boleh baca. Ni realiti pada hari ni tuan sekalian. Jadi tak ada pilihan lah. Muslimin dan muslimat. Sebab itu tuan-tuan, bagi zina, orang liberal kata ni umat tak zina. Consider sin is not a criminal. Dosa-dosa peribadi bukanlah satu jenayah. Bagi mereka nak zina, nak khalwat, minum arak ni ialah hak privasi rakyat. Kerajaan tak ada hak untuk campur tangan. Ni untuk sekolah liberal tuan-tuan. Bukan begitu. Kita orang beriman, kita ada Al-Quran sebagai apa? Tempat referen kita. Al-Huda, petunjuk kita tuan-tuan. Dah. Surah Al-Hajj ayat 41 Allah berfirman. Al-lazina immakannahum fil ardi aqamus salat. وآتوا الزكاة وأمروا بالمعروف ونهوا عن المنكر ولله عاقبة الأمور. Dan orang-orang yang kami berikan kepada mereka kekuasaan di atas muka bumi, pemerintahan di atas muka bumi, dan mereka mendirikan salat, dan mereka menunaikan zakat, dan mereka menyuruh kepada perkara ma'ruf, dan mereka mencegah kepada perkara munkar, dan Allah lah kembali segala urusan. Sadaqallahul azim. Surah Al-Hajj ayat 41. Jadi tuan-tuan, kerajaan ada kena kawal, kena sekat, kena pantau rakyat. Jangan biar rakyat terlibat dengan maksiat dan kemungkaran. Tuan-tuan, patut kita berjuang untuk menegakkan negara dengan syariat, sebagai payung tuan-tuan sekalian. Ini kerja tuan-tuan semua.
Kerja kita semua dah tuan-tuan ada pertanggungjawaban di hari akhirat. Jangan duduk termakan hujah bodoh kata, sebab apa pasal mengundi, pasal politik. Itu bukan daripada rukun Islam. Ada juga ustaz mengajar pada kita tuan-tuan, saya tak faham kan tuan-tuan. Dah sampai macam tu sekali. Tak ertinya tuan-tuan, tak ada rukun Islam, tak ada rukun imam pun tak tertarik pasal politik, pasal buat bernegara tuan sekalian. Dah nikah tu, nikah tuan sekalian. Ada sebutan rukun Islam, rukun iman, pasti ikut nikah. Dia khusus lagi, dah beli katil, beli cadar lagi. Tak sebut nikah kan? Bukan begitu, kena faham muslimin dan muslimat sekalian. Allah jadi kita khalifah atas muka bumi. Apa makna khalifah? Iqamatud din wa siyasatud dunya bih, menegakkan agama dan mentadbir dunia dengannya. Jangan main-main tuan-tuan. Jangan main-main. Urusan ini sangat-sangat penting. Baik. Jadi balik tadi tuan-tuan sekalian, Nabi berkhutbah dengan penuh semangat. Dan Nabi bayangkan perang ni, perang yang hebat, perang yang besar. Sebab apa? Berbeza dengan perang sebelum daripada itu. Sebelum itu perang lawanan kabilah Arab, lawan kerajaan Arab Mekah, kabilah Arab Bani Ghatfan, Bani Murrah, Bani Fuzara, Bani Kinanah, Bani Lahyan, Bani Amir, Bani Zakwan, Bani Usayyah, atau lawan kelompok Yahudi. Yahudi Bani An-Nadir, Yahudi Bani Qurayzah. Kali ini perang lawan kuasa besar dunia. Siapa? Rom. Dan dipimpin oleh Heraklius ataupun Herakla dan sekalian. Azan. Jadi muslimin dan muslimat yang dirahmati oleh Allah sekalian, Rom kuasa besar dunia dan Heraklius penama agama Kristian. Tuan-tuan sekalian, kan zaman kita Amerika lah, dah orang tak berani dengan Amerika, kuasa unipolar, kuasa adik jagat dunia. Contoh bulan 12 itu tuan-tuan, hari Donald Trump, depresi dia, istihar tuan sekalian, Baitul Muqaddas, Baitul Maqdis, Al-Quds, Jerusalem ni kapital pada Israel. Bahkan di pihak blok Islam ni tuan-tuan, kerajaan Turki, rakyat Erdogan panggil jemput pemimpin-pemimpin negara umat Islam yang ada keahlian OIC. Saya di Istanbul dan berbahagia tuan sekalian. Apa berlaku tuan-tuan? 23 negara umat Islam tidak hadir, tidak hantar wakil. Mesir la salama la kalam wala imam wala SMH ghaibul ghuyub. Saudi dah salam wala kalam, 23 buah negara. Apa mana tuan-tuan? Sebab takut pada Amerika. Takut tu mana nak menentukan sikap kita pada tanah Israel, tanah Palestin. Tak berani sebab takut pada Amerika. Macam tu sekali tuan-tuan. Bayang zaman dulu tuan-tuan, mana Rom kuasa hebat. Maka Nabi sallallahu alaihi wasallam buat lantikan awal. Paling pertama Zaid bin Harithah, paling pertama. Siapakah Zaid bin Harithah? Ini anak angkat Nabi. Asalnya hamba. Dibeli oleh Khadijah binti Khuwailid, isteri baginda tercinta. Dihadiah kepada Rasulullah. Rasulullah bebaskan. Rasulullah tidak memperhambakan benda. Rasulullah bebaskan tuan-tuan sekalian. Rasulullah bebaskan tuan-tuan sekalian. Ambil air macam mana seribu anak angkat. Betapa akrabnya hubungan ini. Siapa pikat keluarga Zaid bin Harithah mari nak tuntut ni. Anak dia dan mereka nak balik. Anak dia pilihan pada Zaid, pilih keluarga dia atau seorang Rasulullah. Dia pilih seorang Rasulullah. Bayang tuan-tuan, betapa mulia dan baik cara Nabi kita berakhlak. Jatuh hati sungguh Zaid pada Nabi ni tuan-tuan sekalian. Hingga akhirnya Allah Mekah menggelarkan sebagai Zaid bin Muhammad. Hingga Allah lazam anak angkat dibinkan kepada bapa angkat. Tak boleh. Tadi saya sebut kita asal pun hizun nasab, membelah keturunan. Bukan sekadar zina pun dilarang tuan-tuan, tapi hak ni pun tak boleh. Contoh kesilapan orang Melayu tahun 60 zaman tu macam tak mana boleh pilih macam ni. Di sosok masjid-masjid tuan-tuan dah zaman dulu ambil anak angkat Cina daripada Ipoh, daripada Singapura, Melayu belahara. Dia pakai band dia. Jangan terus bilang dia bandkan pada band dia. Tak boleh. Kalau kita buat kesilapan ni pergi ke JPL, okey, buka balik. Tak boleh. Masalah besar sama yang saya sebut tadi lah. Sekalian. Baik, jadi Zaid pun ada zuriat yang hebat. Siapa dia?
Kedua dia hebat, Usamah bin Zaid. Apa yang pasal sebut Usamah bin Zaid, dia paling perang zaman Khalifah Abu Bakar. Perang apa tuan-tuan? Perang Balqah juga lawan Rom dan mencapai kemenangan. Umur berapa masa tu? 17 tahun. 17 tahun. Kalau anak kita form 5 dah kata 5. Erti benda dah baca komik Naruto orang utang-utang. Dah. Ha, jadi tuan-tuan sekalian, menarik. Zaid, jika Zaid syahid, kamu ganti dengan Ja'far bin Abu Talib. Siapa Ja'far? Ja'far akhir Nabi kita sebut Ja'far At-Tayyar. Tuan-tuan, Ja'far ni anak Abu Talib. Mana adik-beradik dengan Ummu Hani. Adik-beradik dengan Sayyidina Ali karramallahu wajaha. Adik-beradik dengan Akil bin Abu Talib, tuan-tuan sekalian. Baik. Ja'far, tuan-tuan, disebut juga sebagai saudara susu Nabi sallallahu alaihi wasallam. Tuan-tuan, Nabi kita berapa orang yang menyusukan dan susu badan kepada Rasulullah? Ingat balik nama tu kan? Ha? Ibu bunda dia Aminah tempat tu. Suhaibah Al-Aslami lah. Ingat Suhaibah Al-Aslami dia ni hamba kepada Abdul Uzzah Abu Lahab. Tuan-tuan sekalian, lepas tu dengan perkampung Bani Sa'ad dengan Halimah Sa'diyah. Kena ingat ni tuan-tuan, mana maknanya Ja'far juga tuan-tuan saudara susu Nabi sallallahu alaihi wasallam, dan beliau terlibat hijrah pertama. Apakah hijrah pertama? Hijrah pertama bukan Mekah ke Madinah. Mekah ke Yasrib, bukan Mekah ke Habasyah, untuk mendapat suaka daripada Raja Najasyi yang beragama Kristian. Tuan-tuan, Raja Najasyi yang akhirnya telah ikut riwayat memeluk agama Islam, tapi dia sembunyikan akidah dia. Sebab tu Nabi tahu maklumat berita kewafatan meninggalnya Raja Najasyi tadi tuan-tuan, Nabi telah melakukan solat jenazah raib. Macam kita dah kalau tak lepas almarhum Datuk Doktor Guru Dr. Nurin meninggal di Amerika. Amerika tuan-tuan, kita semayang ramai-ramai di masjid Masjid Negeri Syah Alam, ribuan yang hadir, Masya Allah. Ini tanda orang berjasa dan berkah yang hidup dalam sekalian. Mudah ya tuan-tuan, nak tengok satu kayu ukur orang tu berkat tak berkat hidup, tengok solat jenazah dia. Ini satu tanda tuan sedar. Setelah orang nama dia catat utama, tapi satu jenazah tak ramai orang. Itu buat tidak tak ramai. Dikerjakan Allah buka hati manusia. Kerana abis-abis jasa pada agama, jasa pada umat, pandailah Allah jentik hati orang untuk doakan kita, doakan orang meninggal yang jasa pada agama. Solat jenazah ni doa. Allahumma fillahu warhamhu wa'afihi wa'afu anhu wa'akrim nuzul. Itu doa tuan-tuan. Dah. Tuan-tuan, pentingnya tuan-tuan kita semua kena jasa pada agama, pada masyarakat, pada umat. Jangan hidup sorang-sorang. Jangan cari duit kita, duit kita apa kedekuk tak hidup masing. Tangkai diri. Jangan. Jangan. Jadilah pemurah untuk agama, pemurah untuk masyarakat dan sekalian. Saya tengok contoh seminggu dua tuan sekalian. Tadi jenazah pasuk Ustaz Hawari Abbas tuan sekalian, ketua pusat ulama pesuh tuan sekalian, Masya Allah, ribuan orang tuan sekalian. Ini kan 49 tahun. Saya baru mulai lepas dengan dia. Dia main kuliah di Tahfiz Tahfiz An-Nur di Setiu Terengganu, hari Itifan. Dia pergi kuliah Tuhan, makan sama-sama. Besok lalu di An-Nur besuk pula Tahfiz nombor 2 dia besuk. Dia juga tuan sekalian. Jadi tiba-tiba parah Tahmir Kiani tuan sekalian, makan sama-sama. Tadi saya jarak kumpul Lokman apa nama hanya ingat dia kata, kita makan kambing sama dengan dia. Ingat tuan-tuan sekalian, orangnya Masya Allah. Payah cari ustaz tak macam ni. Sebab apa? Kalau pun syarat program tuan-tuan, orang terima dia. Ada yang portfolio orang tak suka, tak tahu lah. Macam contohnya apa dia buat, semua pakai tanah. Anak ambil air tu, tengok dia susu kursi, susu meja. Allah baik semua tuan sekalian. Tengok mati umur pun tak pergi, ribu dah masalah jenazah. Apa dah berkat hidup dia? Bukan cahaya walid lahir pada Jordan tuan sekalian. Daripada sekolah premium, sekolah apa untuk diri tuan agama Dato' Abbas, nama baru tuan sekalian. Dah untuk SMK untuk diri, mana orang daripada sekolah baik lahir sampai Jordan balik jadi guru di pondok. Dan pondok takwa pada luar jentik tuan sekalian. Mana-mana kuliah orang solat sakit, mati, ziarah tuan sekalian, buat bakti pada masyarakat, tengok mana tuan-tuan, ribu solat jenazah. Baik, dulu lepas Azmi Mustafa, dulu Ali Setan, tahun 1995 film terkenal Ali Setan,
Kalau Allah sentuh dia, dia tak dengar hidayah tahun 9 tak? Lepas dengan program-program. Sekarang kawan-kawan kata, Syekh, dia mengaji, dia belajar. No, dia belajar di Syria tu, lebih 10 tahun. Kawan Ustaz Asmadi, di Ampang, dia kata anak menangis. Lalu dia mati Ustaz Malidah. Dia kata, susah Asmi masih Syria. Dia kata anak pergi kumur dia, dengan Dr. Zahawi, nak buat syai, buat teh ni, tak ada gula langsung kat rumah. Rumah tak ada makanan. Ya Allah, tahun sekedar dengan anak-anak lagi. Mujahadah mengaji agama lebih 10 tahun tahun sekedar. Depan-depan tahun. Dia tunjuk contoh. Pak semahayang, semahayang yang berjamaah. Nah, dia madan nak meninggal tu tuan-tuan. Dia cakap dengan Ustaz Asmadi. Ustaz Asmadi Ampang. Asmadi Abdul Rahman. Pakat nak buat sekolah agama, nak buat pusat pengajian. Nak kisah sampai Yana, Fatani tahun sekedar. Esok tu satu. Meninggal. Orang tengok tu. Dah, Ustaz Asmadi kata, semahanda cakap dengan anak. Kau tu semahanda hidup ni mati Ustaz ni. Ustaz satu hari. Itulah mana. Tapi tengok solat jenazah tu. Ramai masjid. Ramai solat jenazah ni. Tahu tak mana. Ada tak ada jasa pada agama. Pada umat tu sekalian. Kita biar begitulah kawan-kawan. Dah. Tak boleh dengar cerita Mak Repik mati. Dengar Mak Repik. Cerita sungguh lah. Kan sedih sikit lah tu sekalian. Asyik dia Mak Repik. Jadi tiga orang punya nak lah. Kawan-kawan tu 30 orang. Punya rambut, punya rangi, rambut semua. Hopkan dengan sobal macam-macam. Gelang dan sekalian. Seokok kesedihan. Apakah helmet macam KL menjerit dan sekalian. Dah selesai jenazah ni. Kalau nampak ramai, dia ketayak ramai ni. Kita, dia akan bawa sebuah tu majlis Asyifat. Saat jenazah ramai-ramai ni majlis Asyifat. Hospital Kuala Lumpur. Kalau nampak tak ramai, solat situ lah. Sekejap situ lah. Itu nampak tak ramai. Yang Mak Rempi ni kata, siapa pandai daripada sembahyang, masuk-masuk-masuk nak solat jenazah. Budak Rempi, ustaz pergi dulu lah. Ustaz jalan dulu. Tapi masuk kan dua orang belakang makmum. Allah. Habis dan sebarang. Apa kita saksikan pada jenazah ini, kata imam. Baik, kata dua orang makmum. Baik. Apa kita saksikan baik, kali kedua, kali ketiga sudah. Dua rapat budak-budak Rempik ni. Apa kita saksikan pada jenazah ini? Cantik. Banyak dah cantik tu sekalian. Sebab tu kita berkawan tuan-tuan, berkawan dengan orang soleh. Dan tak rugi berkawan dengan orang soleh satu, percikan daripada aura dia dan cerminan dia tu, sebab kita tu saja dia baik. Berkawan dengan orang soleh tuan-tuan sekalian ada. Esok hari kami ni, main kita puasa sunat. Hari jemaah dengar, Syekh Al-Bajar di mana? Kita pergi dengar kuliah. Kita ada kita, darah kita. Untuk kawan dengan orang-orang yang soleh dalam sekalian. Tapi kata orang-orang yang soleh, orang punah ni dah nak happy, nak galak, nak suka-suka dalam sekalian. Kadang-kadang saya tua tu. Masa muda baik tua ini masa ada. Nak rap mana? Pergi ke nu, pergi ke nu, pihaknya. Orang ni. Ada untuk tujuan ibadah. Kalau saya patuh orang tak ada masalah. Tapi kalau campur dengan usul-usul maksiat, macam mana tuan sekalian? Tak. Sebab tu muslimin dan muslimat sekalian. Baik. Apa Ja'far bin Abu Talib tuan sekalian? Nabi sebut jika Ja'far syahid, kamu ganti dengan Abdullah bin Abi Rawaha. Siapa dia? Bukan sekadar paling Islam, pemberani, tapi beliau merupakan penghibur kepada orang-orang beriman. Dengan syair-syair indah. Syair yang membakar semangat jihad dan perlawanan pada sekalian. Arah Nabi, jika syair Allah bin Abi Rawah, kamu pilih salah seorang daripada kamu sebagai amir kamu, sebagai ketua kamu. Islam dan agama yang menekankan soal tanzim, soal organisasi. Kata Sayyidina Umar Al-Khattab, Sayyidina Umar Al-Khattab bin Nawfal bin Abdul Uzza, apa dia kata? La Islam illa bil jama'ah, wa la jama'ah illa bi imarah, wa la imarah illa bi ta'ah. Dan tidak ada Islam tanpa ada jama'ah, dan tidak ada jama'ah tanpa adanya kepimpinan, dan tidak ada kepimpinan tanpa adanya ketaatan. Tuan-tuan, baik betulah omongan tentang Islam. Sampai tengah jalan, unit sikap beritahu Rom tentunya bergabung dengan kabilah Arab beragama Kristian. Hampir 2,000 orang. Tentulah 3,000 orang lebih. Mana 50 kali ganda tuan-tuan. Maka bermusyuk ada kata kita balik seluruh ke Madinah. Mungkin Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam ada arah nasibah usul 4 kali ganda. Abdullah bin Abi Rawah menegaskan
Kita berjuang bukan sekadar untuk cari menang, tapi nak syahid di jalan Allah. Maka teruja dengan pandangan itulah mereka teruskan ekspedisi keteteraan dan sampailah mereka di Mu'tah, tanda sekalian. Mu'tah kat mana? Sekarang di Jordan. Ha, tanda sekalian, Mu'tah. Ha, sebut Mu'alek. Tak ada sebelah tahun lepas camuh di Bukit Kantan, cakap ibun. Dan Allah yang Ustaz Jamil Azmi. Bekas pelajar Mu'tah Rizki dan Gilang. Pengusia kampung pun, cikgu benci kau berapi pengusia majlis. Dia persilakan penceramah pertama kita. Al-Fatih Ustaz Jamil Azmi. Bekas pelajar University of Mu'tah. Mu'tah pula dah. Mu'tah kahwin kontrak. Waktu Syiah. Mu'tah, bukan Mu'tah, tahan-tahan. Baik muslimin dan muslimat, baik Allah mukjizat Rasulullah live telecast. Nampak saya langsung, ampuh. Kau mana terang, apa berlaku? Pertempuran hebat. Ha? Syahid paling pertama Zaid bin Harithah disambar Pakistan, paling kedua Jaafar bin Abu Talib, Jaafar Tayyar. Pegang tangan kanan, musuh sebut tetap tangan kanan, disambar tangan musuh sebut tetap lagi, dikepik pada poh, musuh kejar dengan lebih, terputus kaki, poh atau sekalian, jatuh, tersungkur di bawah kuda. Seorang sahabat menunggu bawa air kepada Jaafar, nak bagi dia minum untuk mengurangkan kesakitan, kejerihan. Apa kata Jaafar? Demi Allah, aku berpuasa pada hari ini, dan aku tidak mau berbuka, melainkan di hadapan Allah. Tuan-tuan, ini perang bukan bulan Ramadan. Syahrul Jihad, lainlah perang Badar, perang Anjal, Fatuh Mekah, operasi Tabuk. Ini bulan zaman awal, masa sunnah. Allah tuan-tuan, la iman jil Quran. Nak pada kita jauh. Kita nak istiqamah, puas istiqamah ni pun payah. Mulut lalu je makan. Kalau nak bagi kali PVC tak makan. Ya. Allah, payahnya nak istiqamah, puas sunnah. Dadah. Jadi tuan-tuan, syahid. Air mata Nabi bergendam. Nabi sayang pada sepupu Nabi. Tuan-tuan, ini fitrah manusia. Sayang pada keluarga. Ini fitrah tuan-tuan. Pakistan disambar oleh Allah bin Abi Rawah. Tuan-tuan, orang seni. Sempat lagi bersyair bakar semangat. Ayo lawan syahid. Maka sahabat tinggal air mati, pilih. Paling berikutnya, biar kita sosok tembuk insan. Yang hebat, tapi tak sampai setahun bawa Islam. Tak sampai setahun baru intimat Islam. Siapa dia? Khalid bin Al-Walid. Ni dia ni strategi sepakat perang ni tuan-tuan ni. Parlimennya hebat. Orang ni hebat zaman jahiliah, hebat zaman Islam. Khalid Al-Walid susun tentera belakang ke depan, depan ke belakang, kiri ke kanan, kanan ke kiri. Apa besok musyrik tentera Islam dapat bantuan bau daripada Madinah. Dia perang, dia susun tuan-tuan, dia patah 9 bidah batang pedangnya Khalid Al-Walid hingga digelar oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam. Khalid Walid dan panggil apa? Saifullah, pedang. Pedang Allah dan sekalian. Tuan-tuan, tuan-tuan tahu di mana kuburan Khalid Al-Walid? Syria. Tuan-tuan tengok pada Facebook, medsos, media sosial kita tuan-tuan. Teruk sangat berlaku ni. Mutah. Kalau di Idlib, Syria teruk, rebantai tuan-tuan. Ratusan ribu meninggal semenjak daripada pasca Arab Spring. Dah tahun ke-7 dah tuan-tuan sekalian. Saya dah kali saya cerita pula di Syria. Ambil masa dah kali dah. Bagi cerita sejak pula. Pengalaman di Syria. Pengalaman misi bantuan kemanusiaan. Apa mampu kita buat melainkan apa tuan-tuan. Angkat tanganlah berdoa. Berdoa dah tuan-tuan. Paling kurang kita ada jawapan di hadapan Allah subhanahu wa ta'ala. Doa pula Nabi ajar. Ada darah umat Islam ditumpahkan dengan cara tidak ada. Nabi ajar baca kunut. Nazilat. Zaman Rasulullah berlaku bersama Bir Ma'unah. Yam Ar-Rajid. Bila Muhammad 70, sahabat-sahabat pendakwah mati dibunuh oleh puak-puak kufar. Nabi angkat tangan, baca pun dah zidah. Baca, tuan-tuan, mudah je dalam zaman ni. Semua tu tak ada, tak. Mula dah keluar dengan terjemahan sekali. Baca dan hafal dah. Dan, ad-du'a wal-ibadah. Doa merupakan ibadah. Ad-du'a silahul mu'min. Doa senjata orang-orang mu'min. Dan tuan-tuan, kali-kali di sembalikan di Syria. Untuk maklumat tuan-tuan, ratusan sahabat-sahabat Nabi bersembalik di Syria. Syria sebagai oleh Syam. Syria, Palestin, Jordan, Lebanon. Dan berkata Allahumma barik ana fi syamina. Allahumma barik ana fi syamina. Ya Allah berkatilah Syam kami. Ya Allah berkatilah Syam kami. Kalau sekalian. Ini tajuk ni kita sambung pada bulan akan datang insya-Allah kita madu. Kita berhenti sejam sambung untuk pada malam ini. Minta maaf tuan-tuan kalau ada kekeliruan, kasar bahasa muslimin dan muslimat.
cuma macam biasalah. Kita buka satu sejadah tuan-tuan, kita pakai hutang masih ada 180K lagi, 30,000 untuk hutang Majlis Tahfidz. Pembelajaran dan jalanan, belajar-belajar hafal Quran. Daurah kitab pun dibuat terus sekalian, dan tuan-tuan boleh nak pergi dalam kitab pun ni, nak hafal Quran, datang anda pun insyaAllah di Tahfidz Al-Quran, besok Terengganu dan sekalian. Kita buka jalanan satu lepas insyaAllah. Rasulullah rahmati bantuan tuan-tuan untuk menyelesaikan hutang kontraktor masjid, tempoh solusi yang buat Masjid Tahfidz An-Nur kita di Besut Terengganu. Wallahu'alam, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah Rabbil Alamin, hamdan abidin, hamdan yuafi ni'mahu wa yukafi'u mazidah. Ya Rabbana lakal hamdu kama yanbaghi li jalali wajhikal karim wa 'azimi sultani. Allahumma inna nas'aluka ridhaka wal jannah wa na'udzu bika min sakhatika wan nar. Allahumma innaka 'afuwwun karim tuhibbu 'afwa fa'fu 'anna. رضينا بالله ربا وبالإسلام دينا ومحمد النبي ورسولا. ربنا افتح بيننا وبين قومنا بالحق وأنت خير الفاتحين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة في الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين. الحمد لله رب العالمين.